Dia orang kata, ah, senang je buat benda ni. Ah, try lah. Try lah buat. Tak ada masalah pun. Okay geng, ah, ni. Ni sub steering. FI, okay, FI adjuster, okey. Ha, ni. Ni lock. Okey. Ha, ni adjust. So nanti korang tengoklah gambar-gambar tu. Ha, kau rasa, kalau rasa macam kebanyakanlah orang eh. Dia orang kata, ah, senang je buat benda ni. Ha, try lah. Try lah buat. Tak ada masalah pun. Ha, runner-runner lain pun okey je kalau kau nak buat sendiri. Try, try and error. Sebab setiap runner pun dia akan buat try and error juga. Ha, so tak ada yang pasang terus jadi ni. Ha, ni. Ha, ni adjust dia kan. The lock. So kau boleh buka. Naik. Ha. So wiring dia sama. Ha, ada dua wire yang perlu sambung ke lain. Okay. Ha, nanti kau tengoklah macam mana. Okay, sekejap lagi aku ambil gambar untuk yang dah siap pasang. Okay. Okay, geng. Ah, ni dah siap. Okay. Steering empat kaki, eh. Sekejap, tak nampak ni. Sekejap, tak nampak. Haa, nampak. Okay, so yang ni adjust. Dah siap adjuster. Sub steering siap adjuster, okay. So, kalau korang nak cari barang kan, korang boleh roger Cik Mi Kona Lepe kan. Orang Kelantan kita. Haa, okay. Enjoy.